Hey, assalamualaikum guys. Welcome to my channel. Hari ni hari pertama nak practice dengan Cody untuk big stage minggu ketiga duet. Mana tahu Cody? Cody. Ini dia. So kita orang tengah practice, tengah cari key, tengah cari parts untuk Ahad ni. Hari ni hari apa? Khamis eh? Rabu. Ini Rabu. So kita ada Khamis, Jumaat, Sabtu. 3 hari untuk practice and hopefully it'll turn out good. Yang kini besar dengan langkah baru. Lepas tu kau masuk beli menyisi luka. Ini kau kena buat second voice. Okay. Kau rasa ni apa? Ha, masuk eh. Menyisi luka. So yang first chorus tu yang kau ulang ni kau ambil kan? Yang jalan string tu. Jalan string saja tu aku ambil full. Aku ambil boleh kalau kau boleh mana? Kalau jalan string kau mana cantik, baik masuk mana? Kalau nak highlight aku saja aku boleh jalan kau. Maknanya better kau lah. Better kau. Tapi tak boleh. Sebab hang dah hujung dah. Lah. Okey. Okey. Lepas tu kau, lepas tu aku. Lepas tu sama-sama. Sama-sama ni aku first kau second. Sebab hang dah ni dah. Sebab aku sambung dah kan. Habis kan. Salam apa misi kau undur diri ni? Ku undur. Kau nak So okay, saya dengan Amir dekat belakang backstage. Yep, ready stage. Untuk tunggu turn. So ni kita jalan race, tengok macam mana dia punya. It's still live. Yeah, it's still live. Saksikan saya dan Amir Masti. Salam untuk kasih. Hanya sikit korang. Di walau kehadiranmu bagaikan menghiasi, bukan saramu sayang, harap engkau mengerti. Yeah, that's the stage. Cody. Kita ada gitaris ni, Nurin. Kita ada gitaris lah. Yeah. Uh,
sekarang tengah siap-siap, rambut dah break. So everyone is currently bersiap. So sekarang ni dengan Tiara. Hi. So dia lah yang set upkan rambut aku untuk malam ni. Dah bertahun-tahun tak jumpa, baru jumpa hari ni. Dah dekat 2 tahun juga kan? Yes, so kita akan berkarya hari ni dengan dia. Tengah bersiap, belum lagi. Setiap rambut apa ni? Ni aku pun tak tahu, bawang kot. Bawang belum siap. Ini Amir punya reference eh. Reference untuk ni, Amir punya reference untuk rambut kali ni ah. Sekejap. Siapa ni? Ni nama dia Harry Style. Harry Style. So reference ni ah. Harap-harap jadi ah. Tapi ada ubah sikit. Ni Steven Tyler nama dia. Dia apa nama dia? Improvisation lah sikit. Improvisation. Beautiful. Handsome. Oh. Rambut dah macam ubuan dah. Sekarang kita tengah berjalan pergi ke stage untuk full dress rehearsal. Yup. So jangan lupa. Jangan lupa subscribe YouTube like channel. Yes. So this is the stage and we are currently waiting for. Weh, Ara. Dia menjeling macam tu je. Cantik lah, cantik. Allah merah ya. Tanyalah siapa di sini paling tampan. Besok. Kita untuk next segment ni coming back from the break, host dekat audience yang nampak real audience kat sini dan juga virtual audience dekat kamu tu. Sini. Kat sini. Okay, sekarang boleh ni lah ya. Tapi untuk live, yang ni memang kita pakai background virtual audience. Aldrich, Yud, mana saja anda berdua. Tiga dijumpa minggu depan. 6 big stage dominasi.
Belum habis lagi, baru baru. Chan, hit it. So this is the post rehearsal. So this is the stage, the big stage. Kodi, mari kita. Tiada siapa tahu di mana kasih seperti dulu. Katakan sayang kau benarkah itu? Guys, sekarang kita tengah makeup check. Kita ada busuk, body, kita ada sapek, kita ada sapek. Sapek Farhan. Ah, dia basically busuk ada apa nak cakap? Dia cakap Lagi cakap. Next time I help you. Okay. Because the duit punya pre and con. No. No, what? Okay lah. So basically memang dia orang ni dah ke kesana sini lah. So sekarang ni kita tengah makeup check. Macam ni lah, korang akan tengok makeup check ni. Kita beli depan kamera. Dia orang akan check lah makeup, wardrobe semua. Apa yang tak okey kena tukar balik. So ni ada sexy sangat. I just finished performing dengan Cody and Cody, okay eh? Ya, aku okay, Alhamdulillah. Apa yang kami rancang, semua berjalan. Jalan lah, jalan eh. Baik. Kadang ada part-part yang juri nak tu, dia tak dapat. So, itu adalah salah satu spark. Tapi tak boleh, kita cuba. Cody dah bagi terbaik. So, ini dia Cikgu Syafiq. Ramai yang belajar dengan Cikgu Syafiq. Cikgu Syafiq ni banyak bagi ilmu dekat penyanyi-penyanyi baru kat Malaysia ni. Lama bersama. So, ini dia Cikgu Syafiq. What's up, bro? How are you? Good, I'm so good, eh? Good to see you. How was the performance? Okay lah, tapi saya shaky lah tadi. Tak apa lah, it's not your, you're just helping out this one. Yeah. At least it's good exposure for you. Yeah. And then two songs in the charts, kan? Music, yeah. Yes. Alright guys, so thank you so much for watching this video. This is sampai sini je, and I'll see you guys on the next video. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like this video, and also share this video. And I hope you guys enjoy. And thank you Big Stage, thank you Cody, thank you everyone. Until next time, peace. Assalamualaikum. Okay.